Hello, logographer. Welcome back to my channel.你看那啥，差不多是那个份儿，一些锅笼，够快，就看。锅笼够摊单完，太快。嗯哼，你看你看这。
Ayo, patung dah buk, patung kat lain ni. Dekat kat sini dekat ni. Patung apa ni lelaki? Patung apa ni sekarang ni? Oh, be fast. Ayo. Hey, ini apa ni? Winner, winner. Ayo, ayo, ayo. Hei, kalau ni nak dikit mang, kunci kunci lekap ber. Tahu malu kerana lagi. Kisah buat apa ni? Mana kekhasan sih ni? Kekhasan. Songkla apa? Songkla, apa? Songkla, songkla, kita dance, dance. Songkla, apa? Ang, ang, ini ni nak kena buat apa sih, buai? Lego ker songkla ni, betul lagi kan sih ni? Nang kamen. Nang yang sah, yang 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 yang. Nang sah. Livo, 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 kan sih? Livo, kita kena yo. Kena kena apa lah? Lepas apa lagi? Nang papan, nang sah. Sila kau nurung apa? Sabu lagi sih. Isi sabu. Sabu. Yeah. Ore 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 nang kau. Lagu lagu ini. Ore. Apa lah bah? Andi naik. Makasih. Oh, apa ni sih dah ini? Danger. Semua nurung apa ini lagi buat danger. Se. Danger. Dia dia dia. Kosong sih. Apa ni sih dah ini apa? Sab sab. Si, aku ni sini. Siapa muli dini lah, bukan? Muli dini. Oh, engkau. Eh, bukan. Isteri muka. Nai lagi ker. Iko zaman sini lagi ker. Zaman. Ah, lagi ker. Sini. Zamba, zamba perwaji. Ah, bau, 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 bau. Di mana sih mainnya? Hati nak? Lipat nak buat. Lu, lu lagi ker. Zani yang buka se. Nai lagi ker. Nai yang kau. Nai, bukan. Macam. Nai. Ini dah lulus kata pak. Kimi dia. Safe. Kalau lagu pernah chain ready. Okay, ready boom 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 boom. Saya nak. Kita dapat, kita dapat. Kita dapat, kita dapat. Di lu kriya ya. Kimi dia. Safe. Lagu pernah. Lagu pernah kata pak. Ang usul sih nasi leh ni kau. Lepas, ang aku usul hal ini kepada ang jajan. Jajan kita lebih bantu ke? Ang aku, ang aku. Ang lagi kita jangan hanya bantu suruh kita captain usul na ayang. No. Eh. Ang bantu fokusan hal ini kepada. Bantu cepat. Lepas, lepas, lepas. Elok kau ini kepada yo. Siapa lagi? Lepas, lepas, lepas. Mana dia? Budun. Budak. Kalau budak mizah, kalau budak. Nee, jangan. Tapi hari ini kalau begina, sungguh kita nari. Nee. Budak, bukti lah. Sase. Lagi pun, dah. Wow. Ayah. Kau sungguh lah. Sungguh dia. Ada. Hah? Nolam. Nolam. Kimi nak kum, tisu. Ayah kum, ada kum dah mai. Kum dah mai dia. Nai, nai. Menit sana jo, bila. Okey, menit saya kedai le. Kedai. Kedai. Kau dah kucing lah. Kau dah. Oi. Siapa dia lepas? Gulu, gulu apa sahaja. Kau dah kucing lah. Jok cakap. Gulu kau bijak cakap. Kau dah kucing kerja di mana? Kimi ramen. Gulu. Eh, kau cakap, cakap. Zak, saya pada luki cai. Cai lah, cai lah, apa ya? Jual apa? Saya pada luki cai. Ada ke? Ada ke? Oh dia, cakap. Baik, lagi bor. Jangan aku, jual aku. Zak, saya pada luki cai neng. Zak. Golong sah dia dan jasa. Golong kan sih, golong kan. Tali aku golong gak sah, sah lah. Tuh kacau, tuh kacau, tuh kacau, tuh kacau. Liru, golong, golong. Tidak. Dia macam tak ada. Ulas susu baik. Oh, jaga per, jago. Ikan tu saya jahai. Hei, jangan men. Jago pun jangan tu malai ada. Kau macam mana? Zainah ya, dia, dia ni siapa? Masuk. Oh, lagu fur, bid
video go bonadan thubai ahinda ni rai rai na kareng bye bye.